Kerajaan di peringkat awal menyimak dan menyelidik kemungkinan mewujudkan Lemon Law, kata Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup Armizan Mohamad Ali. Bercakap kepada FMT, Armizan menegaskan Malaysia aktif menangani isu perlindungan pengguna berkaitan kenderaan rosak dan menganalisis amalan antarabangsa sebelum menyesuaikannya untuk kegunaan tempatan. Beliau mengulas desakan Persatuan Pengguna Pulau Pinang supaya Lemon Law diperkenalkan, iaitu remedi undang-undang untuk pengguna membeli kenderaan rosak sama ada baharu atau lama yang gagal memenuhi kriteria kualiti serta prestasi dalam tempoh khusus. Bagaimanapun, Armizan berkata Akta Perlindungan Pengguna 1999 yang diguna pakai Malaysia turut melindungi pengguna daripada kenderaan rosak. Baru-baru ini, dua laporan kenderaan baru dibeli rosak tular di media sosial. Kerani S. Nagakani dilaporkan berkata, Prodo Abeza barunya rosak 8 jam selepas dibeli dan beliau terpaksa melunaskan pinjaman bulanan RM537 walaupun kereta itu tersadai di pusat servis. Noria Mamat dari Terengganu pula berkata Honda HR-V yang baru dibelinya juga tersadai di pusat servis berbulan-bulan selepas menghantarnya ke situ sebulan selepas pembelian untuk diservis apabila mencapai jarak perjalanan 1,000 km.